Hai dan assalamualaikum. Okey, cuba kita fikir sejenak. Ada dua konsep yang sangat besar dalam Islam, syariah iaitu undang-undang Tuhan dan syirik dosa yang paling besar. Apa kata kalau saya cakap kedua-dua konsep ni sebenarnya berkait rapat tapi dalam cara yang mungkin kita tak pernah terfikir pun. Ha, hari ni kita akan kupas satu idea yang agak mencabar pemahaman biasa kita tentang dua benda ni. Okey, jom kita mula dengan satu soalan asas. Kalau ikut Al-Quran, apakah kesalahan yang paling besar sekali? Saya rasa kebanyakan daripada kita bila ditanya soalan ni, jawapan pertama yang keluar mesti menyembah berhala atau politeisme, kan? Betul tak? Itu jawapan standard pemahaman yang biasa kita dengar. Tapi kan, kalau kita teliti sumber-sumber yang jadi rujukan kita, Al-Quran sebenarnya bagi definisi yang lebih luas, lebih dalam. Puncanya bukan sekadar soal sembah-menyembah. Isu utamanya ialah soal otoriti. Siapa yang ada kuasa untuk buat hukum hakam dalam agama? Ha, ini kuncinya. Jadi, untuk kita faham benda ni betul-betul, kita kena tengok balik satu perkataan ni. Perkataan yang terus terang selalu sangat orang salah faham. Perkataan tu, tak lain tak bukan, ialah syirik. Ya, yeah, syirik. Selalunya kita fikir syirik ni sembah benda lain selain Tuhan. Tapi dalam Al-Quran maknanya lebih daripada tu. Ia tentang perbuatan menyekutukan Tuhan dan bukan setakat dalam ibadah tapi dalam otoriti. Otoriti untuk apa? Untuk tambah, buang atau ubah perintah agama. Ini ini perbezaan yang sangat-sangat besar. Dan benda ni bukan rekaan tau. Al-Quran sendiri yang sahkan kaitan ni. Cuba kita tengok ayat ni ia terus kaitkan syuraka atau syuraka dengan perbuatan mensyariatkan syara'u yakni membuat undang-undang agama yang Tuhan tak izinkan. Jadi ini bukan lagi soal tafsiran kan? Ini teks yang jelas dan terang dalam Al-Quran. Okey, jadi apa implikasinya bila kita faham syirik dengan cara macam ni? Jom kita gali lebih dalam lagi. So, siapa sekutu-sekutu ni sebenarnya? Jawapan Al-Quran mungkin buat kita terkejut sikit. Sebab ia bukan pasal patung batu atau pokok besar je. Sekutu ni boleh jadi ulama atau pemimpin agama yang kita ikut membuta tuli. Boleh jadi tradisi nenek moyang yang kita tak berani persoalkan. Boleh jadi undang-undang ciptaan manusia. Malah, hama nafsu kita sendiri pun boleh jadi sekutu. Pendek kata, apa-apa sahaja yang kita letak otoritinya lebih tinggi daripada firman Tuhan. Dan ayat yang ini memang betul-betul buat kita kena berhenti dan fikir sekejap. Ia kata, kebanyakan orang yang beriman kepada Tuhan pun Sebenarnya mereka masih tergolong sebagai musyrikun, orang yang buat syirik. Wow, ini tunjukkan yang isu besarnya bukan menolak Tuhan, tapi secara tak sedar kita dah serahkan autoriti Tuhan tu kepada benda atau orang lain dalam hidup kita. Okey, sekarang kita beralih pula ke konsep kedua iaitu syariah. Dari mana datangnya sumber-sumber untuk apa yang kita kenali hari ini sebagai undang-undang syariah? Pernah tak kita fikirkan? Baiklah, dekat sini kita boleh nampak ada dua metodologi, dua jalan yang sangat berbeza. Sebelah kiri, kita ada pendekatan Quran yang kata Quran tu sendiri dah cukup, dah lengkap. Sebelah kanan pula, pendekatan syariah tradisional. Ia mula dengan Quran, tapi lepas tu dia tambah lagi lapisan-lapisan lain. Ada hadis, ada ijma' atau konsensus ulama', ada kias dan macam-macam lagi sumber dari manusia. Jadi nampakkan bezanya, satu kata sumber tunggal dah cukup, satu lagi guna sumber yang berlapis-lapis. Ha, dan di sinilah kemuncaknya. Titik di mana dua konsep yang kita bincangkan tadi, syirik dan syariah, akhirnya bertemu. Ini bahagian yang paling kontroversial. Inilah hujah utamanya. Dengar betul-betul. Kalau syirik tu macam yang kita baca dalam surah 42 ayat 21, adalah perbuatan membuat syariat tanpa izin Tuhan. Dan kalau undang-undang syariah yang kita ada sekarang ni, kebanyakannya datang dari sumber-sumber tambahan oleh manusia, maka kita terpaksa berdepan dengan satu kemungkinan yang, ya, agak tak selesa. Kemungkinan bahawa ada pertindihan yang sangat besar antara kedua-duanya. Ayat ni pula selalu digunakan untuk sokong hujah tadi. Mereka jadikan ulama dan rahib mereka sebagai Tuhan. Maksud Tuhan kat sini bukan sujud sembah tau. Tapi maksudnya bagi mereka autoriti mutlak untuk buat undang-undang. Satu kuasa yang kalau ikut Al-Quran, hanya Tuhan sahaja yang layak pegang. Jadi, kalau macam tu, apa alternatifnya? Apa yang Al-Quran tawarkan sebagai cara untuk kita uruskan masyarakat? Menurut sumber-sumber yang kita kaji ni, Al-Quran tak turunkan satu buku panduan undang-undang yang lengkap dari A sampai Z untuk sebuah negara. Tak. Sebaliknya, ia bagi sesuatu yang jauh lebih hebat, lebih fleksibel, iaitu satu set prinsip-prinsip universal. Prinsip-prinsip ni jadi asas untuk bina mana-mana masyarakat yang adil. Apa dia? Keadilan, kebebasan beragama, perbincangan atau syura, kesamarataan inilah tiang-tiang seri utamanya. Dan prinsip yang satu ni memang tak boleh kompromis. Ayat ni antara yang paling jelas dalam Al-Quran. La ikroha fi din. Tiada paksaan dalam agama. Titik. Kepercayaan tu urusan pribadi antara seseorang dengan Tuhan. Ia bukan urusan negara untuk paksa-paksa. Okey, sebagai penutup, jom kita tengok macam mana prinsip-prinsip ni boleh diukur dalam dunia sebenar. Dan ini akan bawa kita kepada satu data, satu metrik yang agak mengejutkan. Soalannya sekarang, kalau kita nak ukur sesebuah negara bukan berdasarkan label Islam yang dipakai, tapi berdasarkan sejauh mana dia amalkan prinsip-prinsip Quran macam keadilan dan hak asasi, agak-agak negara mana yang akan dapat markah paling tinggi? Sebenarnya ada satu projek penyelidikan akademik yang buat benda ni, namanya Islamicity Index atau Indeks Keislaman. Penting untuk kita faham betul-betul apa yang diukur. Indeks ni bukan kira berapa ramai orang solat atau puasa, bukan. Ia ukur sejauh mana prinsip-prinsip tadbir urus dalam Al-Quran macam keadilan, hak asasi, tadbir urus yang baik betul-betul diamalkan oleh kerajaan dan masyarakat sesebuah negara. Dan hasilnya, memang boleh buat ramai orang terkejut. Negara-negara yang kita selalu anggap sekular macam New Zealand, Sweden, negara-negara Skandinavia secara konsisten duduk di ranking teratas. Sebaliknya, banyak negara IOC yang isytihar diri sebagai negara Islam dan amalkan syariah, kedudukan mereka jauh lebih rendah. Nampak tak? Ada satu jurang yang sangat besar antara label yang dipakai dengan realiti yang diamalkan. Jadi apa yang kita boleh simpulkan daripada data ni? Kesimpulannya sangat-sangat penting. Ia seolah-olah menunjukkan yang nilai-nilai teras Al-Quran ni sebenarnya bukan benda yang pelik atau eksklusif untuk orang Islam sahaja. Ia adalah prinsip-prinsip universal, prinsip keadilan, hak asasi, pemerintahan yang baik. Jadi bila mana-mana negara, tak kisahlah apa label agama dia, fokus untuk amalkan prinsip-prinsip ni, secara tak langsung dia sebenarnya sedang mencerminkan ajaran sebenar Al-Quran. Ini membawa kita kepada satu soalan besar untuk kita fikirkan sama-sama. Adakah sesebuah masyarakat yang adil itu dinilai berdasarkan label agama yang dilekatkannya ataupun ia dinilai berdasarkan isi kandungannya, yakni prinsip-prinsip universal keadilan dan hak asasi manusia yang betul-betul dijunjung dan diamalkan. Fikir-fikirkanlah.